Anda boleh klik pada start ataupun klik pada search box tu. Okey, search untuk setting. Klik pada setting, kemudian terus pada sistem. Klik pula pada projecting to this PC, kemudian terus pada optional feature. Klik pada add a feature. Kemudian typekan wireless display. Apabila anda nampak tertera wireless display, klik pada kotak itu yang kosong tu, scroll ke bawah dan klik pada install. Beri dalam beberapa minit, anda boleh tekan butang back ada dekat bahagian atas tu. Kemudian type pada ruangan ini wireless dan anda klik pada connect to a wireless display. Dan pada bawah ni, klik pada wireless display. Okey, kemudian pada anda punya smartphone, anda klik pada screencast. Kemudian search for display devices. Okey, tunggu sekejap. Apabila dah jumpa device yang nak anda cari, anda klik pada device macam ni. Okey, kemudian akan keluar start now. Klik kat situ. Pada desktop anda akan keluar yang ini. Klik pada okey. Maka akan tertera enterlah pin ini dalam ruang yang disediakan. Klik accept dan tada! Inilah dia. Okey, dapat sesuatu, moga bermanfaat. Okey, bye. Jangan lupa follow.